dan kita muliakan nama mulia seperti yang kita sebutkan tadi. Sehingga kan tak mau kita bawa nama-nama mulia itu ke tempat yang kotor. Itu adab. Kita bicarakan adab. Adab itu kita kena hayati, InsyaAllah. Jadi itu saja peringatan. Semoga insyaAllah kita berjaga-jaga. Namun jika boleh tuan-tuan dan puan, bila kita sedari kita ini banyak tempat yang kita nak pergi, tempat yang okey tapi tak sesuai kita bawa ayat Quran. Kita pergi ke tandas, kita nak pergi ke tandas sekali sekala. Jadi janganlah kita bawa sesuatu yang boleh menyebabkan hukum berlaku ke atas perbuatan kita itu. Walaupun kadang-kadang secara yang tak disedari, kita harap kita lebih berhati-hati dalam hal itu, memandangkan kadang-kadang kita membawa diri kita ke tempat yang seperti itu, kecuali jika tak dapat dielakkan sana. Tapi jika boleh, insyaAllah janganlah biasakan membawa, orang kata pakai cincin dan bagi semua orang ada kalimat Allah, ada wanita mungkin nak pakai rantai ada kalimat Allah dan sebagainya. Jika boleh elakkan begitu. Benda yang kita boleh elak, kita elakkan. InsyaAllah pakai cincin biasa dah cukup. Tak ada kalimat apa pun. Tulislah nama dia mungkin Wahyu, W saja cukup. Pakai rantai, nama dia Wahuni, Wah cukup dah. Tak payah Allah, tak payah tunjuk warok sangat. Tak payah tunjuk warok sangat. Warok ni bawa ke hati. Tak payah tulis kat dia Allah, pakai rantai Allah, cincin Allah, ambil Allah belaga. Tapi luaran saja, itu tak payah. Warok tu bawa dari dalam. Kemudian penghayatan amal kita berdasarkan syariat. Itu sudah menampakkan lambang. Itu lambang yang penting. Masuk waktu sembahyang, jauhi benda maksiat, itu lambang. Tanpa kita tekankan sangat dengan lambang-lambang pada cincin dan sebagainya. Itu tak ada keperluan sangat perkara itu, insyaAllah. Jika kita pakai juga, kenalah jaga adabnya, seperti yang Islam tuntut ke atas kita. Allah SWT. Doktor telah menjelaskan kepada saya berkaitan surah Al-Baqarah 174. Orang yang menyembunyikan apa yang telah Allah turunkan dan menjualnya dengan harga murah, mereka hanya menelan api neraka dalam perutnya. Dua benda yang ayatnya tekankan. Pertama sekali, menyembunyikan apa yang Allah turunkan. Yang keduanya, mereka menjualnya. Wa yashtaru nabihi thamanan qalila. Mereka menjualnya dengan harga yang sedikit. Dua isu di situ. Pertama sekali, Allah mengutuk, memarahi orang yang menyembunyikan kebenaran. Itu pertama. Kebenaran ini perlu kita sebarkan. Sebab itu berdakwah dalam Islam sesuatu yang diwajibkan. Kewajiban mungkin berubah, kadang-kadang fardu ain, kadang-kadang fardu kifayah, tetapi hukumnya tetap fardu. Fardu ain ataupun kifayah, hukum asalnya tetap fardu. Kewajiban Allah kenakan ke atas umat ini untuk berdakwah. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, sampai ke hujung hadis. Siapa melihat munkar, cegah dengan tangan, tak mampu cegah dengan mulut, lisan, tak mampu cegah dengan hati. Mencegah dengan hati itu selemah-lemah iman. Artinya kita dituntut untuk berperanan, untuk menyebarkan. Dan jika boleh jangan berhenti sekadar membenci kemungkaran dengan hati. Jika boleh buat lebih dari itu. Itu tuntutan agama berdasarkan nas. Lantas disebabkan itulah, maka orang yang ada ilmu, dia sembunyikan kebenaran, mereka dikutuk oleh Allah. Ada hukum ke atas mereka. Dan antara orang yang memang menjadi contoh tentang golongan yang menyembunyikan kebenaran ialah ahli kitab yang terdahulu, Yahudi dan Nasara. Biasa Al-Quran memberikan contoh kedua kelompok ini, Yahudi dan Nasara. Yahudi, dia sembunyikan kebenaran dengan mengubah kitab. Nasara juga demikian, dengan mengubah kitab, sehingga akhirnya dia menjadikan Nabi Isa anak Tuhan, sedangkan yang asalnya Tuhan tidak ada anak. Dia sembunyikan. Jangan jadi seperti mereka. Jadi apa yang kita belajar, sebarkan
Walaupun Islam izinkan kita menilai suasana, itu benar, tapi pokoknya akhirnya kita mencari peluang untuk sebarkan. Itu penting, cari peluang untuk sebarkan, insya-Allah. Dan ayat yang sama menceritakan tentang menjual agama dengan harga yang sedikit. Sembunyi kebenaran, kemudian kita ceritakan sesuatu yang tidak benar, bercanggah dengan kebenaran yang kita faham. Tujuan kita melakukannya untuk dunia yang sedikit. Kita putar balik agama untuk naik pangkat. Kebenaran agama kita buang, kita tonjolkan yang tak benar untuk dipuji masyarakat. Bagaimana pendapat kamu tentang Islam ini? Adakah Islam ini sebenarnya undang-undangnya, hukum hakamnya masih sesuai? Sebenarnya hukum hakam Islam tak relevan lagi. Agama Islam hari ini cukup kita tekankan sekadar keimanan, akhlak, bekerja rajin, sudah cukup. Tak payah pada peraturan yang terperinci. Bertujuan untuk mendapat pujian, sanjungan, pangkat oleh golongan tertentu. Itulah contoh orang yang sembunyikan kebenaran dan menjual agama demi harga yang sedikit. Harga yang sedikit ialah pangkat, kesenangan duniawi yang sedikit di sisi Allah, tapi balasan azab itu besar. Manusia yang Allah ceritakan ini dalam Al-Baqarah 1:4 merupakan golongan yang sesat, dan mereka juga merupakan golongan yang rugi. Allah Maha. Apakah hukum Islam jika orang yang bertunang berdoaan sebelum berkahwin demi untuk berkenal-kenalan dan juga mereka ikhlas? Robin Hood pun ikhlas juga. Robin Hood pun ikhlas juga. Robin Hood dengan Little John, dengan Friar Tuck di Nottinghamshire Forest di London, di satu penjuru kota London. Ada satu hutan, Nottinghamshire Forest. Robin Hood bersama dengan rakan-rakannya tinggal menetap di hutan, dan mereka ini ikhlas membantu fakir miskin. Mereka ikhlas menolong fakir miskin, tapi dengan cara, dengan metodologi, dengan pendekatan yang tak betul. Mereka mencuri harta orang kaya. Mereka mencuri, merompak harta orang kaya, dan ikhlas membantu fakir miskin. Kita boleh mengatakan Robin Hood seorang yang ikhlas, tapi Islam datang untuk mengatakan jangan contohi Robin Hood, jangan contohi Niccolo Machiavelli yang menulis buku The Prince. Isi buku itu boleh kita rumuskan dengan satu ayat, the end justifies the means. Niat membersihkan cara. Jangan ikut mereka. Islam datang dengan satu konsep yang jelas. Konsepnya disebutkan dalam ayat-ayat Quran, antaranya surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah 112. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Bahkan orang yang beramal dengan hati yang ikhlas dan caranya mengikut syariat. Dua ini kena wujud serentak. Ikhlas dan cara mengikut syariat, baru dia mendapat 3 anugerah. Pertama, pahala. Kedua, hilang ketakutan. Ketiga, hilang keduka citaan. Ketiga-tiga anugerah ini Allah berikan pada orang yang beramal. Ketika beramal, 2 ciri ini wujud serentak. Pertama, keikhlasan, ya, ikhlas wajib. Dan yang keduanya, caranya mengikut syariat. Baru selepas kita faham itu, kita balik pada soalan. Soalannya berkaitan dengan seorang yang bertunang, berdua-duaan, jalan pergi ke Jabatan Pulau Pinang, berdoa untuk ta'aruf, sebut pun bahasa Arab. InsyaAllah kita akan berta'aruf, insyaAllah Tun, SMS, Tun, kita akan ta'aruf di bawah Jabatan Pulau Pinang, insyaAllah lebih kurang pukul 10 malam. Bawa sama chicken chop, boleh kita makan. Sampai kita makan chicken chop, kita ta'aruf. Tujuannya ikhlas. Belum berkahwin, kita kenal dulu, tapi caranya tak betul.
Sebab Nabi berkata